Assalamualaikum dan selamat sejahtera Encik. Sebelum kita melakukan sesi temu bual kita pada hari ini, eloklah saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Nur Azlin binti Ilimin, merupakan pelajar semester 2 Universiti Melissa Kelantan. Baiklah, tujuan saya menjalankan sesi temu bual ini adalah untuk mendapatkan serta melengkapkan data atau maklumat mengenai tajuk kajian saya, yaitu mengenai alat musik tradisional, yaitu seruling bambu. Oleh itu, saya ingin menanyakan beberapa soalan berkaitan kajian saya kepada Encik. Okay. Soalan yang pertama, boleh perkenalkan diri? Nama saya Kamarul Azman bin Qawasin. Saya bermain seruling bambu dan juga saya berasal daripada kampung Sinisian Pundasang Ranaulah. Umur saya 27 tahun pada tahun ini, dan saya bermain seruling bambu pendek dan juga panjang. Yang pendek sepanjang 70 cm, yang panjang sepanjang 200 cm. Soalan seterusnya, berapa lamakah Encik dalam bidang ini? Saya punya pengalaman dalam bidang bermain seruling ini sudah melebihi 21 tahun. 21 tahun daripada kecil sehingga kinilah saya bermain seruling bambu ini. Encik Kamarul Azman bin Qawasin ataupun lebih dikenali sebagai Payuki Seruling berasal dari kampung Sinisian Kundasang, Sabah. Beliau mula berkecimpung dengan alat muzik ini semenjak beliau berumur 9 tahun sehingga kini. Pada waktu kecil, beliau hanya bermain seruling bambu. Kini, selain bermain alat muzik tersebut, beliau juga mula membuat pelbagai alat muzik tradisional. Bagaimanakah Encik belajar cara penghasilan produk dan cara bermain? Cara saya menghasilkan produk, saya membuat banyak seruling bambu dan saya akan menjual, terutama saya mempunyai kedai sendiri lah. Saya menjual di kedai saya, yaitu di Taman Budaya Inovasi Pundasang atau di kedai kerap tangan saya lah. Saya membuat banyak seruling dan saya jual produk itu, kemudian membagi oleh-oleh kepada pelancong yang datang ke sini dan memberikan produk saya. Dan cara saya bermain seruling ini, saya biasanya dijemput bermain seruling jemputan lah, atau macam dijemput bermain seruling di jemputan kawin, atau contoh event majelis tidak formal dan formal. Biasanya di sana saya akan bermain seruling bambu inilah. Selalunya atas jemputan baru saya akan bermain seruling bambu. Soalan seterusnya, adakah produk ini dihasilkan oleh diri sendiri ataupun waris daripada ahli keluarga? Produk ini dihasilkan adalah disebabkan oleh waris daripada keluarga, dan sekarang saya membikinlah alat musik ini seruling bambu, terutamanya banyak alat musik tradisional sebenarnya saya buat, contoh seperti puling tangan bambu, drum bambu, sempoton, dan sekarang paling banyak tempahan di seruling lah yang orang ada sekarang. Soalan seterusnya, apakah asal usul produk tersebut? Ciri-ciri produk? Asal usul ciri-ciri produk ini seruling, contoh dia mempunyai ukiran, dia mempunyai 10 lubang. Kalau yang pendek lah biasa, itu yang orang biasa main. Contoh seperti ini, kita boleh tengok ada ukiran, ada kod di belakangnya, kod di belakang. Dan yang ini nih gaya-gaya saja, gaya-gaya. Dan lubang ini ada 10 lubang lah. Kalau yang panjang lagi dari ini, dia ada 39 lubang dan mempunyai 3 bunyi yang unik.
dia ada bunyi low, high, dan juga sederhana lah. Itu sepanjang 200 cm, dan yang ini pula 70 cm panjang dia. Itulah dia punya asal usul. Biasa asal tinggal corak, tahu sudah itu dari Kundasang dia. Terdapat juga alat muzik tradisional selain seruling bambu yang dibuat oleh Encik Kamarul Azman seperti drum bambu. Soalan seterusnya, apakah bahan yang digunakan bagi penghasilan produk? Bahan yang digunakan untuk hasilkan produk ini adalah contoh seperti gergaji, besi panas untuk lubangkan suling inilah. Lepas itu ukiran ini penggunaan dia seperti besi panas lah, dan dia menggunakan selipar, dia guna pensil, dia guna pembaris, juga dia guna selotip wire untuk mengetatkan di sini ujung. Kalau dia jatuh begini pun dia tidak pecah. Lepas itu sabun semua itu pun perlu untuk kasih bersih dia ini bambu, untuk membuang bubuk dan apa-apalah. Dapur gas dan itu spray clear untuk kasih menampakkan dia cantik kalau menggunakan spray clear. Bahan utama bambu lah. Iya, bahan utama bambu lah semua. Oke, soalan seterusnya, bagaimanakah cara ataupun proses penghasilan produk? Cara atau teknik penghasilan produk, teknik penghasilan produk nih dia mau buat banyak dulu. Seperti saya cakap tadi. Lepas sudah saya buat banyak, saya akan buat produk itu. Dia contoh membuat dalam 50 batang, lepas itu ada standby 50 batang. 50 batang itu yang standby untuk orang, kalau orang udah orang baru akan keluarlah. Teknik dia banyak tekniknya, cara mau buat main. Biasa kalau teknik penghasilan produk ini kami guna ini ukiran lubang dia. Terus itu teknik jarak dia, setiap jarak nih ada bunyi yang berlainan lah. Contoh ada yang kisi, sekarang saya pegang kisi ya, ada G, A, B, C, tapi sekarang saya pegang kisi lah. Dia punya jarak, ikut lubang ini dia kadang ada di sini, tapi ini teknik dia jarak. Sebenarnya teknik kalau mau tahu sebenarnya dia mesti pandai perkemeran dalam jarak dari setiap lubang ini untuk mendapatkan hasil bunyi yang unik. Contoh seperti kotsi sekarang lah saya pegang. Berikut merupakan bahan dan cara untuk membuat alat muzik seruling bambu. Seterusnya, apakah fungsi ataupun kegunaan? Fungsi dan kegunaan produk ini biasanya saya bawa bermain. Terus itu fungsi dia aja untuk memainkan lagu luar negara, dalam negara, boleh memainkan lagu antara bangsa, macam-macam lah lagu boleh main terutama. Tapi selalu saya memainkan lagu tradisional Sabah punya lagu lah. Fungsi dia boleh mengeluarkan chord do re mi fa sol la ti do, banyak lah boleh buat seruling. Biasa saya main lagu saya main di seruling. Manfaat dia
boleh menyumbangkan ekonomi juga. Seperti 7 negara sudah berjalan sekarang, dan itulah salah satu fungsi yang paling bermakna lah buat saya, yang cuma meniup seruling boleh sampai jalan 7 negara disebabkan bermain di alat musik tradisional saja. Contoh negara yang pernah dikunjungi? Contoh negara yang pernah saya kunjungi, negara Jepun, Brunei, Switzerland, Amerika, China, Indonesia, Australia. Soalan seterusnya, bilakah produk ini biasanya digunakan? Biasanya produk ini digunakan bila ada malam kebudayaan di tempat kami, atau apa-apa event malam kebudayaan. Kami akan buat majelis acara. Sesudah buat majelis acara, di last persembahan tuh saya akan ada persembahan khas. Kemudian contoh 100 peserta yang datang, 100 peserta lah juga akan dapat produk seruling bambu inilah sebagai salah satu tanda kenangan di Kundasang malam kebudayaan. Biasa saya buat persembahan malam kebudayaan, biasanya yang tempah seruling bambu ini untuk cendera kenangan adalah Naib Presiden Homestay Malaysia, yaitu Kohadi bin Watiman, dan dia beli produk ini untuk dihadiahkan pelancong yang datang di tempat kami lah. Soalan terakhir, apakah keunikan produk berbanding dengan luar lain? Contohnya dari segi desain, warna, dan sebagainya. Oke, Keunikan produk. keunikan produk daripada yang lain, yang ini seruling dia hanya satu di Kundasang nih ya, dia tidak di tempat lain nih. Ini di Kundasang saya boleh dapat sebab unik dia ada ukiran Gunung Kinabalu, lepas itu dia ada ukiran kod di belakang lah. Dia mengikut harga lah, ada yang RM20, 30, ada yang 50, 100. Tapi yang saya pegang sekarang ini yang harga RM50, dia mempunyai full code. Lepas itu dia ada ukiran di depan, boleh tulis nama kita, contoh. Lepas itu dia ada tarik lahir seruling. Quality dia material dia bambu lah, original 100% bambu nampak dia punya quality bambu. Dia cuma menggunakan spray clear saja untuk untuk melindungkan itu bubuk daripada dimakan bubuk, melindungi daripada dimakan bubuk dengan menggunakan spray clear ya. Quality dia itulah 100% quality bambu. Lepas itu ada corak ukiran dia punya bambu pun ringan saja. Dia kisi saja lah, kebanyakan kisi saja yang dijual lah. Saja. Terima kasih. Sekian saja Temu Bual kita pada hari ini. Terima kasih Encik Kamarul kerana sudi di Temu Bual untuk kajian lapangan kumpulan kami. Terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Aizat Syafiq bin Abdullah, bernombor matrik C22A0288. Saya Muhammad Khairil Fitri bin Juhaili, bernombor matrik C22A0593. Saya Nur Azlin binti Hilimin, kad matrik C22A0401. Saya Shivani anak perempuan Jaya Chandra, nombor matrik C22A0426. Kami dari kumpulan 6 dan inilah video presentation kami. Sekian. Terima kasih.